Hai, Assalamualaikum and welcome back to my YouTube channel. Okay guys, so untuk video hari ni Arif buat vlog macam a day in my life lah, macam tu lah. So Arif nak korang teman Arif. And yeah, kalau korang baru dalam video ni, jangan lupa tekan butang subscribe and like video ni, okay? So untuk pagi ni, Arif nak pergi breakfast dulu. Sekarang pukul 7.40 macam tu, so kita nak pergi breakfast. Masa nanti tengoklah apa aktiviti hari ni ada bukan rekod. Okay, so let's go. Hi guys, so sekarang nak pergi car wash. Sekarang dah pukul 10.02. Dah berapa? Dah seminggu Arif tak pergi car wash. So I nak betul cuci kereta Arif. Car wash tak jauh pun daripada rumah Arif, dekat je. So let's go. Okay, sambil tu Arif nak connect Arif punya tap name dengan Android player. Arif nak dengar lagu lah kat sini. Bluetooth, car Bluetooth. So tadaaa, dah connect dah. So boleh kita dengar lagu daripada tab ni. Haa, sebab pagi tadi Arif dah pilih lagu dah yang Arif nak guna. So kita tengok daripada sini, favorite, favorite song, shuffle play, boleh tak? Yeah, let's go. Ni lagu-lagu yang Arif dah pilih lah kita. So let's go. Alright guys, so sekarang dah pukul 11.35. Nak unboxing dua parcel, satu daripada TikTok dan satu lagi daripada Shopee. Daripada beli satu casing ni dekat Shopee. So sekejap saya unboxing, saya tunjuk kat korang. So ni dia, ni parcel ni. So jom saya tunjuk korang. Haa, ni dia, tada. Casing ni warna dark brown. Tapi dia tebal tau, kau tak tahu dia punya prism tu. Tebal kan? Dalam gambar yang kat Shopee tu memang lawa. Dia macam-macam colour. Tapi rasa yang warna coklat nampak lagi macam premium macam tu. So dah ambil yang warna coklat. Harga dia dah RM6 lebih je. Dia tebal, ada rubber case. Dia plain je, kosong. Tapi lawa, I suka. So kalau korang nak beli casing ni, ada kalau tak link dekat description box, korang boleh tekan link kat bawah, okay? Lepas tu kita unboxing parcel daripada TikTok pula. So yang daripada TikTok ni lah baju ataupun t-shirt. Haa, so t-shirt ni nanti Arif kena promote dekat TikTok. Mana tak tahu tu, korang boleh tengok kat Arif punya TikTok. Korang boleh follow Arif TikTok. Yang parcel yang Arif dapat ni, Arif kena promote dekat TikTok. Haa, so kejap lagi Arif akan shoot video untuk promote baju ni. Baju ni Arif order size L. So Arif nak iron baju ni dulu. Lepas tu nanti Arif nak tunjuk kat korang macam mana Arif shoot video untuk konten TikTok Arif. Haa, macam tu lah. Arif buat timelapse dia. Sebab kan Arif ni tak pandai sangat nak posing. So Arif pada download gambar-gambar daripada Pinterest untuk Arif tiru posing diorang. Contoh. Macam yang korang tengok ni. Ni posing-posing macam ni. Ni semua nanti Arif akan tiru. Lepas tu Arif post kat Arif punya TikTok. Ni semua ni lah. Okay. Arif cari apa tu, inspirasi daripada Pinterest ni tu pasal Arif tiru. Senang kan? By the way, kalau korang belum follow TikTok Arif, korang boleh follow TikTok Arif, okay? Arif Fresh Dan. Tapi sebelum tu Arif tunjuk dulu lah baju yang Arif dapat ni. Tengok tu design dia. Lawa. Dia ada 3 colour tak silap Arif. Ada warna hijau, biru dengan hitam. Tapi sebab Arif rasa macam warna ni macam wow macam tu. Dia warna kan macam warna terang sikit kan. So Arif tak ada warna ni, so Arif pilih warna ni. And then kat sini dia pilih Street Presents Owner Club. Kat belakang ni pun lawa juga. Korang tengok belakang dia macam ni. Smart kan? Ni dia punya tag lah. So Arif order ni size L.
Kualiti kain dia memang best. Memang tebal, kain cotton. So memang selesa kalau pakai. So kalau korang nak dapatkan baju ni, korang boleh pergi dekat TikTok ada, okay? Korang nak pergi iron baju ni dulu, masih create content TikTok pula. Okay, let's go. So guys, macam ni lah Arif setup Arif punya kamera. Ni Arif akan letak Arif punya phone. Lepas tu kat situ Arif akan letak Arif punya tab untuk Arif tengok nak posing dia kan. Lepas tu situ lighting. So macam tu je lah. So nanti Arif akan apa tu duduk dekat situ, posing dekat situ lah. Lepas tu Arif akan tengok daripada tab tu untuk Arif tengok cara-cara posing yang Arif tunjuk korang tadi tu. So guys, Arif dah pun siap. Arif dah pun pakai baju ni. Baru nak shoot video TikTok kejap. Okay, let's go. So guys, settle lah kita punya shoot video TikTok. So nanti Arif rasa Arif akan jumpa korang lepas Zuhur. So sekarang ni Arif nak lunch. Lepas tu Arif nak rehat sekejap. Then Arif mungkin Arif akan edit video sikit ke. Tengok lah. Lepas tu Arif akan jumpa korang lepas Zuhur nanti, okay? Lepas Zuhur nanti Arif ada macam-macam lagi nak buat. So see you guys dalam pukul 1 lebih nanti, okay? So stay tune. Okay guys, so sekarang Arif dengan Mak Arif. Say hi. So sekarang Arif nak pergi Starbucks. Kalau kita ada Starbucks kan, kita boleh redeem air macam tu. Kalau kita dah kumpul poin dia, dapat kalau 300 poin tu dapat free satu air. So sekarang nak pergi Starbucks, kita drive through je. So nak redeem air free. Okay, so let's go. Hi, kalau saya nak redeem Starbucks, boleh kan ni air free tu? Nak coklat cream cheese. Oh, boleh juga. Blackpink lah. Dia keluar reward ke? Reward. Okay, terima kasih. Dia kata kalau tu banyak ambil Blackpink baru ni. Okay juga. Dia macam kat adik ini tu. Terima kasih. So guys, saya dah pun redeem. So tadi Aisyah nak minta coklat cream chip. Lepas tu dia kata daripada ambil yang lama, baik ambil yang baru kan. Ini air yang terbaru, iaitu black tea. So macam terasa. Okay. Oh, dia ada ni lah, bee ni lah. Apa bee kan? Biskut bee. Nak ambil coklat? Mak minum. Sedap. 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 Sedap lah. Sedap. Betul tak ada scoble ni? Dia ada macam masam-masam. Rasa manis-manis. Sedap. Rasa dia macam strawberry, strawberry coklat. Dia warna pun macam warna strawberry. Sedap, sedap. Okay, so tu je dapat. So let's go, balik rumah dulu. Okay guys, so sekarang Arif nak pergi gunting rambut. Sebab rambut Arif dah panjang dah. So Arif gunting, kuat pula lagu. Sekejap. Okay, sekarang dah pukul 1.46. So Arif seorang je sekarang, Arif dah hantar Mak Arif balik. So let's go. So guys, Arif dah pun sampai dekat barbershop. Kedai tu kat belakang Arif ni je. Aku tak tahu sekarang, mungkin dia tengah rehat kot. Nampak guys, dia pergi pukul 12 sampai pukul 1 rehat. Tapi sekarang dah pukul 2 dah. Jadi Arif pergi tengok dah buka ke belum. Kalau belum, Arif tunggu dalam kereta dulu. So ni rambut Arif sebelum. So Arif buat transition sikit. Mari kita tengok selepas macam mana pula. Okay, so let's go. Boom, lah tiba. Okay guys, so Arif dah pun gunting rambut. Handsome juga eh. Lah tiba. Oh, merah eh. Biasalah tu lupa potong rambut. So guys, dah settle dah punya rambut. So sekarang Arif nak balik rumah dulu. Arif potong ni gaya rambut fade. Sini tapak kosong. Ni atas potong, potong sikit lah. Macam tu, layer sikit ke macam tu. Okay, so guys, so sekarang kita dah potong rambut. So kita nak balik rumah lah. Okay, so let's go.
guys, Arif beli putih piring. Tada, sempat eh. Actually tadi Arif tengah lalu dekat sini, lepas tu ada pasar malam buka. Tapi tak banyak lagi buka, bawah berapa gerai je, 3, 4, 5 gerai macam tu je. Lepas tu nampak ni putih piring ada jual. So Arif belilah. Satu polistri ni RM5. So Arif beli 2, RM10. Satu tu ada 6 pieces. So 12 pieces lah. Haa gitu. Okay, so je lah kita balik rumah. So jangan membazir-bazir, okay? So let's go. Hi guys, so sekarang dah pukul 7.50 malam. So tadi lepas saya dah balik uti rambut dengan pergi pasar malam tadi, balik tu Arif makan. Lepas tu Arif edit video TikTok Arif. Lepas tu Arif berehat jap. So Arif dah pun post video TikTok Arif. Itu tadi, itu shoot tadi je lah. Lepas tu Arif ada berita gembira lagi. YouTube channel Arif dah pun capai 2,500 subscribers. So Alhamdulillah, so thank you so much kepada semua subscribers Arif yang sedi subscribe YouTube channel Arif. Arif hargai sangat-sangat. So kita road to 3,000 subscribers pula lepas ni. So kalau korang yang baru dengan channel ni, jangan lupa tekan butang subscribe and like video ni, okay? And last sekali, Arif ada post dekat community pasal tablet ni. Kan Arif kan baru post video pasal tablet ni. Lepas tu ada orang kat komen kat video Arif, so buat part 2. Dia nak check pasal tablet ni lah. So Arif post kat bahagian community Arif. Kalau korang ada apa-apa pertanyaan pasal tablet ni, korang boleh komen dekat bahagian community YouTube. Kat sini kan video-video Arif kan, video-video Arif. So dekat bahagian community ni Arif ada post bahagian sini, so korang boleh komen dekat sini lah. Lepas tu nanti Arif akan jawab dalam video, okay? Saya rasa tu je lah kot untuk video hari ni. So nanti lepas ni mungkin Arif akan makan. Lepas tu lepas makan, lepas tu Arif berehat lah. Saya rasa tu je lah kot aktiviti kita hari ni. And yeah, kalau korang suka video ni, jangan lupa tekan subscribe and like video ni, okay? I will see you guys in the next video, okay? Bye.